membawa drone turun ke bawah ketika hujan ni dah hujan turun. Mana kita nak naik atas hari ni. Tempat ni baru sebab akan datang mungkin diratakan sebab dia nak buat landscape, jadi sebelum benda ni hilang biar aku naik dulu. Tengok pun macam menarik ke. Kita boleh lari kot. Oi guys, macam nak hujan ni, nak hujan ni. Sempat tak sampai atas? Aku nak naik atas tu tapi macam nak hujan. Nanti. Tadi aku tak tahu masa aku berlari, tak tahu dia rekod ke tak. Sebab dia dah lost signal. Tapi air dah menitik ni. Tak sampai atas lagi. Air dah menitik. So mungkin kita boleh main kat sini je. Takut juga ni. Water dek. Jom kita naik sini. Oh, ni puncak tertinggi dia. Nanti kita akan try buat orbit ini. Sementara belum hujan. Oh, tinggi-tinggi. Aduh. Tak menarik ke kata ni? Oh, nice. View dia memang best. Okay, sekarang ni aku ada di atas bukit. Ini akan jadi landscape nanti ni. Tak sure. Mungkin tinggi juga ni. Okay, kalau tengok dah hujan ni. Kita try follow. Tak pun kita rasa dolly pun cantik lah. Dolly kita try buat dolly daripada depan lah. Untuk turun. Mungkin lagi menarik. Kita turun jap. Buat. Okay, ni untuk dolly. Kita dolly kita turun kita pakai dolly. Mana hujan lah. Mana jalan turun kita tadi? Aku tak nampak. Tadi untuk polo aku tak sure sebab dia terputus masa aku berlari tadi. Jadi footage tu aku tak tahu dia dapat rakam ke tak. So kalau tak dapatkan kita dapat guna dolly je lah macam ni. Dolly track. Dolly ni pun dah pergi ke belakang dah. Dia jadi polo dah. Oh, dia dapat polo dengan cantik. Sebab ni dah hujan eh. First time fly hover kat waktu hujan je ni. Perjalanan kita jauh lagi kat bawah. Jom, jom, jom. Hujan dah turun. Kalau dah menitik hujan ni, aku tak tahu drone harap. Bertahan sedikit lagi. Untuk sampai bawah. Okay. Kita tengah cuba. Untuk membawa drone turun ke bawah ketika hujan ni dah hujan turun. Okey. Dah mula menitik. Harap dia masih boleh bertahan. Okey, jadi cukup untuk video kali ini. Kita jumpa lagi untuk next video untuk sebab dah hujan. Hujan dah mula lebat. Okey, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.